Hai Orbaita ni, kali ni kita akan main game Mobile Legend. Kita akan pakai cu assassin. Okey. Kita pergi atas dulu. Kita buat macam apa? Banyaknya. Tiga orang. 3 mm. Kenapa tak semua mm je? Haa. Nice, jauh hat, main bantu. Aduh, jangan lempak orang kot. Kita pakai item tu. Okay lah. Mana-mana? Mana-mana ni? Hai, cik. Alamak, muskul dah mati lah. Cepat, dah banyak pergi. Tak ingin kita yang mati. Dia tunggu jauh saya ya. Natalia takut. Banyak mati sikit ya. Okay. Kenapa Moskow tu mati dengan tahu? Eh, ha ni saat kita aduh, macho lah. Aduh, jauh hat pun mati. Kita pergi atas lagi lawan Chu dengan Natalia. Okay, kita dah ada ultimate. Okay. Nice Moskow, nice Moskow. Double kill, let's go. Ada Natalia, tengok. Ui, nak melawan. Nak melawan lah. Takut. Aduh, cuh pula ada. Kita lah kena ultimate dia. Ramai je kat bawah. Sorang batu tengah. Kita tak apa, kita fighter. Natalia yang orang tinggal setengah tu. Okay. Tapi ingat dia. Eh. Dia takut lah. Dia tak wani dah. Bani ke? Wani ke? Tengok dia. Dapat pun. Eh, tak di. Kita kena panci. Aduh. Salah pergi. Salah guna. Aduh. Ni ramai kat tengah kalau duduk serbu Moskow. Colak man. Alukat pun man. Semua mati elok lah tu. Okay. Tapi atas lagi. Kita kena hati-hati. Takut alukat kocok ramai. Dia ada di sini tu. Dia ambil kura-kura. Tu ada siapa? Mana? Aduh. Ampun. Aduh. Kita kena ultimate dulu. Dia dah guna ultimate kita dah. Tapi dia nak guna ultimate. Kita tak nak tendang atas dia. Okay, kita pergi atas halik. Okay, Layla nice. Sebab bantu Layla Moskow. Dalam Moskow. Tak lagi mati lah. Okay.
Mau main diola. Saksa mati yang tahu musuh-musuh. Okay, cuma-cuma dia nampak dia lagi. Okay, kita tak kena. Tahan sat, jom. Okay. Lari. Okay. Nice, kita dapat kill, aduh. Aduh, kalah lagi. Okay, mungkin sampai di sini dulu videonya. Jangan lupa untuk subscribe, like, comment dan share. Okay, bye-bye.